Sea Hunter punya root, dia punya blend tak pernah mengecewakan, geng. Datang pula dengan ring Fuji, full Fuji aku tak tipu Dengan harga macam ni korang dapat Fuji ring. Yang dekat tangan aku ni adalah spek medium light. Korang boleh tengok 612 LB. Panjang dia 1.8 meter, 5 kaki 6, version spinning. Yang ni kalau korang nak ketuk Carolina rig, nak buat main popper SP, sangat-sangat sesuai. Dia punya design pun lawa, korang boleh tengok. Ada merah dekat bawah, ada merah lagi. Lepas tu combination carbon dengan warna merah. Korang boleh tengok Yang ni dia hadir dengan solid tip Sangat-sangat lawa. Kalau korang nak cari root, nak buat main micro jig, nak buat main Carolina rig, popper Thunder ataupun popper SP, ni adalah root yang aku sangat-sangat recommend dekat korang. Kalau korang nak cari Sea Hunter Galaki ni, korang boleh tekan di beg kuning aku. Cuba cek berapa harga korang dapat.